Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Tersambung balik kitab kita ni syarah kitab tauhid jilid ketiga. Syarah kitab tauhid jilid ketiga. Kita masih bincang bab yang ke-60 dah. Ancaman untuk para pembuat patung atau gambar. Ancaman untuk para pembuat patung atau gambar. Ma ja'a fil musawwirina. Ma ja'a fil musawwirin. Ancaman untuk para pembuat patung dan atau gambar. Oleh Dr. Firanda Antirja. Matan dari Abu Hurairah radhiyallahu dia berkata Rasulullah SAW bersabda. Allah SWT berfirman. Wa man azmim man dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dharrah aw liyah aw liyah aw liyakhluqu habbatan aw liyakhluqu sya'iratan. Dan tiadalah seseorang yang lebih zalim daripada orang yang bermaksud menciptakan ciptaan seperti ciptaanku. Oleh kerana itu, maka cubalah mereka menciptakan seekor semut kecil atau sebutir biji-bijian atau sebutir biji gandum. Hadis riwayat Bukhari nombor 7559. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Asyaddun nasi 'adzaban yaumal qiyamati alladzina yudahi'una bi khalqillah." Manusia yang paling pedih siksaannya pada hari kiamat adalah orang-orang yang membuat penyerupaan dengan makhluk Allah. Hadis riwayat Bukhari nombor 5994 dan Muslim nombor 2107. Namun dalam riwayat masyhur dengan redaksi yudahuna. Namun maknanya sama jugalah. Menyerupakan penyerupaan dengan makhluk Allah ni, membuat penyerupaan dengan makhluk Allah. Yudahiuna atau yudahuna. Sebagaimana riwayat Bukhari dan Muslim dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa ia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, kullu musawwirin finnar yuja'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun yu'adzibu biha fi jahannam. Setiap musawir perupa berada dalam neraka dan setiap rupa yang dibuatnya diberi ruh jiwa untuk menyiksa dirinya dalam neraka Jahannam. Hadis Muslim nombor 2110. Imam Bukhari Muslim meriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dalam hadis yang marfu' Rasulullah SAW bersabda, "Man sawwara suratan fid dunya kullifa ayyanfukha fiha ar-ruh wa laysa binafikhin." Barang siapa yang membuat gambar di dunia, maka kelak pada hari kiamat ia akan dibebani untuk meniupkan roh ke dalam gambar yang dibuatnya. Namun ia tidak boleh meniupkannya. Hadis riwayat Bukhari nombor 5963 dan Muslim nombor 2110. Imam Muslim meriwayatkan dari Abu Al-Hayyash, dia berkata, sungguhnya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata kepadaku, "Ala ab'athuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alla tada'a suratan illa tamastaha, wala qabran musyrifan illa sawaitahu." Maukah kamu aku utuskan untuk kamu satu tugas sebagaimana Rasulullah SAW mengutusku untuk tugas tersebut, iaitu janganlah kamu biarkan ada sebuah gambar tanpa kamu musnahkannya, dan janganlah kamu biarkan ada sebuah kuburan yang menonjol kecuali kamu ratakannya. Hadis Muslim nombor 969. Syarah, di antara nama Allah adalah Al-Musawwir, iaitu yang membentuk ciptaannya. Di antaranya Allah SWT firman, "Huwallahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim." Dialah Allah yang menciptakan, yang mengadakan, yang membentuk rupa, yang mempunyai asma'ul husna. Bertasbih kepadanya apa yang di langit dan bumi, dan dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Surah Al-Hasyr ayat 4. Juga dalam surah yang lain Allah SWT firman, "Huwallazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha', la ilaha illa huwal azizul hakim." Dialah yang membentuk kalian dengan dalam rahim sebagaimana dikehendakinya. Tak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Surah Al-Imran ayat ke-6. Dalam ayat lain, Allahul ladzi ja'alakumul arda qararan was samaa'a binaa'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum minat thayyibati
ورزقكم من الطيبات رزقا لكم. ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. Allah lah yang menjadikan bumi bagi kalian tempat menetap dan langit sebagai atap, dan membentuk kalian lalu membaguskan rupa kalian, serta memberikan kalian rezeki dengan sebahagian yang baik-baik. Yang demikian itu adalah Allah Tuhan kalian. Maha Agung Allah Tuhan semesta alam. Surah Al-Mu'min ayat nombor 4. Jadi termasuk nama Allah SWT, Allah Jalla lahu adalah Al-Musawwir. Sebab dilarangnya membuat patung atau gambar makhluk bernyawa, terdapat beberapa sebab yang diisyaratkan dalam hadis-hadis yang telah disebutkan di atas. Di antaranya, pertama, al-mudahatu, menandingi atau menyerupai. Ini yang disyaratkan dalam hadis di atas. Asyaddun nasi azaban yawmal qiyamati alladzina yudahi'una bi khalqillah. Manusia yang paling pedih siksaannya pada hari kiamat adalah orang-orang yang membuat penyerupaan dengan makhluk Allah. Hadis Bukhari nombor 5904 dan Muslim nombor 2107. Begitu juga dalam firman Allah SWT dalam hadis kursi, wa man azmim man zahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dzarratan aw liyakhluqu habatan aw liyakhluqu sya'iratan. Dan tiada seorang yang lebih zalim daripada orang yang bermaksud menciptakan ciptaan seperti ciptaanku. Oleh kerana itu, maka cubalah mereka menciptakan seekor semut kecil atau sebutir biji-bijian atau sebutir biji gandum. Hadis Bukhari nombor 5903 dan Muslim nombor 2111. Sehingga salah satu sebab diharamkan menggambar adalah mudahat, al-mudahah, iaitu menandingi atau menyerupai ciptaan Allah Jalla lahu. Maksudnya di antara adab kepada Allah SWT adalah tidak meniru Allah SWT dalam penciptaan atau pembentukan. Allah SWT telah menciptakan manusia dan haiwan dengan berbagai-bagai bentuknya dan meniupkan roh ke dalamnya. Kemudian ada yang menjadi hal tersebut, maka Allah tidak menyukai hal tersebut. Ini termasuk bentuk tidak beradab pada Allah SWT, kerana membentuk dan mencipta makhluk hidup termasuk kekhususan bagi Allah SWT, sehingga Allah tidak ingin ditiru-tiru walaupun hanya sedikit saja. Seperti halnya kita harus beradab pada Allah SWT dan menyandarkan nikmat kepadanya. Setiap mendapatkan nikmatan yang tidak boleh menyandarkan nikmat tersebut kepada selain Allah. Begitu juga dalam hal ini. Allah SWT adalah satu-satunya yang membentuk makhluk, entah itu membentuk sesuatu yang ada dalam rahim, membentuk haiwan dan lainnya, maka ini adalah kekhususan Allah. Jika ada yang meniru walaupun hanya sekadar dari bentuk tanpa ada rohnya, maka Allah melarangnya. Oleh kerana orang yang membuat patung atau gambar makhluk yang bernyawa, dia adalah orang tidak beradab kepada Allah SWT, sehingga dia berhak untuk mendapatkan azab yang pedih. Sehingga dari sini kita mengetahui kaitan bab ini dengan tauhid, iaitu dari dua sisi. Rujuk Taisir Al-Aziz Al-Hamid Sulaiman bin Abdullah jilid 1 Musnad 910 Al-Tahim di Syarah Kitab Tauhid Salih Al-Syekh di muka surat 567. Jadi kita tahulah berkaitan bab ini dengan tauhid, iaitu dari dua sisi, dari dua segi. Pertama, menyayangi Allah SWT pada kekhususan Allah, iaitu membentuk makhluk bernyawa. Yang kedua, isyarat bahawa jika menyamakan Allah dengan dirinya dalam hal membentuk tidak boleh, maka terlebih lagi lah tidak boleh menyamakan Allah dalam ibadah. Berat lagi ni. Sisi pelarangan di sini adalah menyamakan Allah yang memiliki sifat khusus, iaitu membentuk makhluk yang bernyawa. Allah SWT tidak ingin ada yang menirunya dalam hal ini, dan ini termasuk bentuk adab kepada Allah SWT. Hal seperti ini sangatlah banyak dalam syariat. Jika ada yang meniru Allah dalam hal ini seperti membuat patung dan membuat gambar, maka ini haram baginya. Kerana dia meniru kekhususan Allah Jalla lahu, walaupun tiruannya tidaklah sempurna dan jauh dibandingkan dengan ciptaan Allah SWT. Kerana tiruan tersebut tidak memiliki nyawa dan bentuknya tidaklah sempurna, namun hal tersebut tetap diharamkan. Maka terlebih lagi lah dengan orang yang menyamakan Allah dengan makhluk dari sisi sama-sama diibadahi dengan penyamaan yang sempurna, di mana dia mengerengek-rengek menangis kepada Allah sebagaimana dia mengerengek-rengek menangis kepada selainnya seperti penghuni kubur, wali-wali atau nabi. Terlebih lagi jika dia tawakalnya kepada selain Allah lebih besar dari tawakalnya kepada Allah, maka ini lebih syirik lagi. Yang kedua,
Pada hari kiamat dia diperintahkan untuk meniupkan roh kepada patung-patung tersebut. Sebagaimana disebutkan hadis man sawwara suratan fil dunya kullifa ay yanfakhu fiha ar-ruha wa laysa binafikhin. Barang siapa yang membuat rupakan apa? Patung ke apa di dunia, maka kelak pada hari kiamat ia akan dibebani untuk meniupkan roh ke dalam rupa apa patung ke apa dah, replika tu yang dibuatnya, namun ia tidak boleh meniupkannya. Hadis Bukhari nombor 2205, Muslim nombor 2110. Ketiga, patung-patung atau gambar-gambar makhluk bernyawa tersebut pada hari kiamat akan diberikan jiwa nyawa oleh Allah SWT untuk mengazab pembuat patung atau penggambar tersebut. Jadi patung gambar tu pula pergi seksa orang je buat gambar. Sebagaimana disebutkan dalam hadis kullu musawwirin fid dar yuj'alu lahu bi kulli suratin suratan. Suwaraha nafsu yu'adzibu biha fi jahannam. Setiap musawwir perupalah membuat patung atau gambar berada dalam neraka, dan setiap rupa yang dibuatnya diberi nyawa untuk menyiksa dirinya dalam neraka jahannam. Hadis Muslim nombor 2110. Jadi ketika membuat patung atau gambar tersebut, ketika Allah perintahkan mereka untuk meniupkan roh ke dalam patung dan gambar tersebut, mereka tidak mampu. Lalu Allah memberikan nyawa kepada patung tersebut untuk mengazab mereka pada hari kiamat kelak. Semakin banyak patung atau gambar yang dia miliki, maka akan semakin banyaklah azab yang akan ia rasakan. Yang keempat, sebagaimana disebutkan dalam hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari, la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala tasawiru. Para malaikat tidak akan masuki rumah yang dalamnya terdapat anjing dan patung-patung. Wala tasawiru. Hadis Bukhari nombor 5945. Para ulama berbeza pendapat berkaitan dengan tidak masuknya malaikat ke dalam rumah. Apakah dimaksud semua malaikat? Kerana dalam hadis ini disebutkan dalam bentuk jamak. Ada yang mengatakan bahawa kecualikan malaikat pencatat amal. Ada yang mengatakan bahawa yang dimaksudkan adalah malaikat Jibril. Ada yang mengatakan bahawa yang dimaksudkan adalah malaikat pembawa rahmat. Lihat Syarah Sahih Bukhari di Ibn Battal juzuk ke-9 ke-131. Lihat Ma'ani Muslim juzuk 1 ke-135. Intinya, adanya patung-patung atau gambar bernyawa menghalangi malaikat untuk masuk ke dalam rumah tersebut. Ini adalah kerugian yang sangat besar. Oleh kerana jika seorang isteri mendapatkan masalah dalam rumahnya, boleh jadi kerana adanya patung-patung atau gambar-gambar di rumahnya. Begitu juga, adanya anjing juga membuat malaikat tidak masuk ke dalam rumah, kecuali anjing yang diizinkan syariat seperti anjing-anjing yang menjaga tanaman, haiwan ternakan, dan anjing tersebut untuk berburu. Kelima, patung-patung atau gambar-gambar merupakan wasilah atau perantaraan yang mengantar kepada kesyirikan sejak zaman dahulu hinggalah ke zaman sekarang pun. Majmu' Fatawa Ibn Taymiyah juz 1 ke 152. Jika ada yang mengatakan bahawa patung-patung tersebut disembah hanya pada zaman dahulu, adapun sekarang sudah tidak ada orang yang menyembah patung, maka jawapannya bahkan hingga sekarang masih banyak orang-orang yang menyembah patung atau berhala. Contohnya orang-orang Nasrani yang mereka menyembah patung Nabi Isa dan Bunda Maria. Juga orang-orang yang beragama Hindu, mereka menyembah patung-patung dewa. Juga orang-orang yang beragama Buddha, mereka menyembah patung Siddhartha Gautama. Jumlah mereka semua di dunia ini tidaklah sedikit, sehingga perkataan mereka bahawa tidak ada zaman sekarang orang yang menyembah patung tidaklah benar. Pada zaman dahulu, orang-orang yang sudah menyembah berhala sebagaimana kisah yang sudah terkenal. Itu kisah Nabi Nuh AS ketika orang saleh meninggal, lalu dibuatkannya patung, lalu disembah. Begitu juga di zaman Nabi Muhammad SAW terdapat patung Lata yang asalnya adalah orang soleh, kemudian dibuatkan patung di atas kuburannya. Yang 15 nak apa? Dan membuat patung atau gambar dahulunya tidaklah terlarang, kemudian dilarang bagi umat Muhammad SAW. Allah Azza wa Jalla berfirman, ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawarib wa qudurir rasiyat. Mereka je membuat untuknya Sulaiman apa-apa yang dikehendaki di dari masjid, patung-patung, nampan-nampan besar, periuk-periuk yang tetap. Surah Sabah ayat 13.
Begitu juga di zaman Nabi Muhammad SAW terdapat patung Lata yang asalnya adalah orang yang soleh, kemudian dibuatkan patung di atas kuburannya, sehingga orang yang mengatakan bahawa patung tidaklah disembah pada zaman sekarang ini, maka ini tidaklah benar. Kerana masih banyak orang-orang yang melakukan kesyirikan melalui penyembah patung-patung tersebut. Jadi, ilah atau sebab dilarang membuat patung atau gambar makhluk yang bernyawa. Pertama yang kata mudahah, menandingi dan menyerupai. Yang kedua, patung-patung atau pada hari kiamat, para pembuat patung atau gambar makhluk bernyawa diperintahkan untuk memeniupkan roh kepada patung-patung tersebut dan mereka tidaklah mampu. Patung kena azab lah dah. Yang ketiga, patung-patung atau gambar-gambar makhluk bernyawa tersebut pada hari kiamat akan diberikan jiwa oleh Allah untuk mengazab pembuat patung atau penggambar tersebut. Yang keempat, para malaikat tidak akan memasuki rumah yang di dalamnya terdapat anjing dan patung-patung. Yang kelima, patung-patung atau gambar-gambar merupakan wasilah atau perantara yang mengantar kepada kesyirikan sejak zaman dahulu hinggalah sekarang. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanaka asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.